mendaftarkan satu syarikat yang bernama Maju Antara Sdn Bhd di Kuala Terengganu. Okay. Jadi kalau syarikat ini didaftarkan tanpa pengetahuan Encik dan digunakan oleh pihak ketiga, ini boleh melibatkan kegiatan jenayah yang boleh menjejaskan reputasi Encik sendiri dan akan mengganggu rutin harian Encik pada setiap hari. Encik faham ya? Dekat sini surat perintah pun dah nak buka puasa tepat pada pukul 4.30 petang hari ini Encik. Jadi kat sini, kalau apa, dekat sini saya sarankan Encik datang ke IPK Terengganu untuk buat satu laporan terlebih dahulu supaya pihak pihak mahkamah boleh dapatkan salinan laporan Encik daripada IPK Terengganu dengan segera. Dekat sini pihak mahkamah perlukan salinan laporan itu untuk bantu Encik tanggungkan surat perintah ini. Encik faham ya? Ni Encik nama apa eh? Cik nama apa ni? Okey, nama saya Jamaluddin bin Jaafar, selaku pegawai perundangan daripada Mahkamah Majistret Kuala Terengganu. Lama dah buat kerja scam-scam macam ni? Ha? Lama dah ke buat kerja scammer macam ni? Buat kerja scammer? Ha. Okey, kat sini apa yang buktikan cik saya daripada pihak scammer? Cik, kat sini saya cuma menyampaikan apa yang tertera dalam sistem komputer mahkamah hari ni. Mahkamah tak pernah call lah cik. Dia akan hantar surat. Dia tak akan call, dia hantar surat. Okey, dekat sini untuk maklumat cik, pihak mahkamah dah hantar notis sebanyak 2 kali notis samaran di alamat 987 Jalan Sultan Mahmud, Taman Koperasi 20400 Kuala Terengganu. Ini adalah alamat yang terakhir pihak mahkamah terima daripada pihak LHDN. Dia atas nama cik. Tak payahlah cik, saya baru pergi LHDN. Alamat saya kat LHDN bukan alamat tu. Cik baru pergi LHDN. Okey, macam ni cik sebenarnya. Encik tahu tak tentang syarikat atas nama Encik ni? Encik dah betul-betul cek berkenaan syarikat ni? Tak payahlah nak kena tu. Ke Encik nak tunggu surat perintah ni berkuat kuasa? Baru Encik nak percaya? Hantarlah, hantar berbanyak pun. Saya cuma nasihat, tak payahlah cari duit haram macam ni Encik. Carilah duit halal. Orang lain pun bekerja Encik. Tak baik macam ni. Duit haram, okey. Apa yang haram dekat sini Encik? Kat sini saya kerja sebagai selaku pegawai daripada pihak mahkamah. Apa yang haram dekat sini Encik? Iyalah tu. Dia nak mengatakan saya ni scammer je. Tak payahlah nak kelentang-kelentang. Lepas tiga Encik bercakap dengan seorang scammer sekarang. Scammer apa lah yang, ni. Okay, apa yang membuktikan Encik saya ni scammer? Boleh Encik terangkan kepada saya? Memang scammer lah. Telepon-telepon je ni. Mahkamah lah apa semua. Cakap ada tunggakan. Lepas tu nanti kena bank in duit apa semua tu. Macam tu lah. Bank in? Sekarang saya dah suruh Encik bank in ke? Memanglah tak sampai part tu lagi. Tapi saya dah tahu dah perjalanan dia. Untuk perjalanan, okey. Okey, dekat sini saya ada kesuruh Encik back in duit. Saya suruh Encik buat laporan tau. Suruh Encik pergi balai. Saya dah pernah kena dah sebelum ni. Kata ada loan bank lah. Tunggakan orang pakai nama saya buat loan. Lepas tu kena pergi bank Kuala Terengganu lah. Bank Kemaman lah apa semua. Last tak ada apa pun. Bank Kemaman? Apa kena mengenai Bank Kemaman dengan kes Encik sekarang ni Encik? Saya cakap yang sebelum ni, ni dah banyak kali dah, kali keberapa entah ni kau saya ni. Sudah-sudahlah tu. Buatlah kerja halal tu. Buat kerja yang okay, mendatangkan rezeki. Macam mana Encik boleh membuktikan yang saya ni skamer? Cuba Encik terangkan pada saya. Encik tak boleh tuduh melulu tanpa bukti je. Tak payahlah, trik ni apa orang cakap, benda dah lapuk dah, cari trik lain lah kalau nak tipu ni. Trik lapuk, siapa yang trik lapuk kat sini? Cik ada kesini ni, cik tuduh saya bukan-bukan kat sini. Cik dah bukti ke dia? Masalah sekarang, mahkamah tak adanya nak call-call. Dia orang banyak kes lagi. Dia akan apa-apa, surat berdaftar. Kita terima, dia dapat rekod, kita terima surat tu, itu je. Tak adanya nak call-call ni. Sekarang urusan rasmi memang semua surat. Okey, dekat sini macam mana cik tahu mahkamah tak ada call orang je? Memang dia tak call saya. Saya pun banyak member lah runner dekat mahkamah tu. Tak payah nak buat scam-scam lah. Aduh, saudara-saudara. Tak sangka lah. Nama Melayu tapi cari kerja, cari duit dengan cara-cara scam orang ni. Taubat-taubat lah tu. Okay, saya mengaku saya scammer. Okey, macam mana boleh? Memang selalu kena panggilan Aduh, carilah kerja yang halal bang. Kita ni hidup tak lama bang. Okey, tahu, okey bang. Abang memang selalu kena panggilan macam ni bang. Kalau abang kena panggilan daripada mana? Fungsi lah sikit. Adalah tu. Tapi itulah memang... Memang
Apa dia? Oh, dah kahwin ke belum ni? Dah bang. Oh, memang kalau sara family memang duit macam ni eh? Eh tak, yang ni bukan saya bagi dengan family. Jadi saya Oh, baru first time join. Saya first cuba. time join, cuba. Lepas tu dah ada yang berjaya dah, ke tak ada lagi? Dah ada lah, tapi susah lah, susah, susah. Kerja dia memang susah. Dia pressurekan otak. Susah kan, itulah. Carilah Dia kerja-kerja yang pressurekan otak kita. kerja Memang benda ni yang lah, baru benda ni saya baru first time pergi. Lepas tu saya nak stop lah ni. Memang nak cuba ya, niat dia. itulah nasihat saya, berhentilah cari kerja yang elok. InsyaAllah Allah tolong kalau Okey, kita nak okey. buat benda baik. Ya, ya. Lepas Masih nasihat. lepas tu tiap-tiap hari baca surah Al-Waqi'ah tu, insyaAllah memang murah rezeki. Ya, Dua okey, dua baik, bang. dua benda Okey, je. bang. Aku tetap tu. Baca surah Al-Waqi'ah dengan istighfar setiap masa memang dipermudahkan rezeki. Surah apa, bang? Bacakan sekali lagi, bang. Surah. Surah surah Al-Waqi'ah. Surah Al-Waqi'ah. Surah Al-Waqi'ah. Al-Waqi'ah. W-A. Waqiah. W-A-Q-I. A-H. A-H. Waqiah. Waqiah. Al-Waqi'ah. Surah Al-Waqi'ah lagi. Yang ini je. Tambahkan ayat ni. Itu dengan beristighfar lah. Istighfar setiap masa. Okey lah, baiklah. Terima kasih nasihat. Boleh dah tu. Stop-stop. Susah lah. Kena. Susah lah saya dah berdebat dengan lah. Cari rezeki yang halal bang. Betul bang. Kita hidup tak lama bang. Yalah, betul-betul. Kita pun nak sara keluarga mesti orang kata rezeki yang baik Memang kena kan. dengan rezeki halal. Sebab nanti kalau rezeki tak elok, nanti mulalah anak perangai tak elok, keluarga pun tak ada Betul-betul. kebahagiaan. Macam tu lah. Betul-betul. Kau sini pun saya duduk di sini baru. Pusingah. Otak kena tekan dia ni. Tak apa bang, insyaAllah Allah memudahkan kalau kita nak buat benda baik ni. Ya, betul. Masih bang, nasihat tu. Okay, baik. Ya, Assalamualaikum. Last nama abang apa? Apa? Nama abang apa? Tadi nama lain, ni nama lain pula. Itu nama lain, sekarang saya bagi tahu nama betul. Dalam doa saya, insyaAllah sama-sama kita berubah. Ya. Terima kasih bang, eh. Okay, baik. Okay, Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bang. Ya, sama-sama. Okay.